SME Bank menyasarkan peningkatan jumlah ekspor sebanyak RM23 juta bagi keseluruhan peserta program ekspor perniagaan BEP. Seramai 11 usahawan perusahaan kecil dan sederhana PKS yang juga peserta BEP telah dibawa menyertai misi peningkatan ekspor Dubai 2022 yang berlangsung serentak dengan Expo Dubai 2020 dan Gulf Food. Melalui kenyataan, Ketua Pegawai Strategi Korporat Kumpulan SME Bank, Dato' Muhammad Hardy Ibrahim menyatakan, inisiatif ini memberi peluang kepada 11 usahawan PKS terlibat menarik pelabur ke dalam syarikat masing-masing. Katanya, 11 syarikat tersebut meliputi sektor makanan dan minuman, telekomunikasi, pembuatan dan perkhidmatan. Program SME Bank ini dijalankan secara usahasama oleh Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi dan Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, Matrade.